Saya berharap semua penonton yang menonton filem Reda akan memberi sedikit pengajaran dari segi apa yang mereka lihat dalam filem itu, dan mereka akan melihat filem ini dengan minda yang terbuka dan hati yang terbuka. Kerana filem ini ialah bukan satu filem hanya untuk entertainment sahaja. Landasan filem ini ialah autism, tetapi banyak tersiratnya dengan mesej-mesej kekeluargaan, mesej persahabatan dan kasih sayang, as we call it, the unconditional love.